Okay, hey yo, kembali lagi bersama saya Sir Juan. Okay, pada video tutorial pada kali ini saya akan menunjukkan cara bagaimana nak mengangkat bola seperti Zlatan Ibrahimovic. Okay, let's go. Okey, sekarang saya akan menunjukkan cara macam mana kita nak mengangkat bola seperti Zlatan Ibrahimovic. Okey, semasa kita nak mengangkat bola, kita kena menggunakan bahagian depan kaki. Okey, bahagian sini. Okey, mula-mula bola kita letakkan di bawah. Okey. Kalau kita nak menggunakan kaki kanan, jadi kaki kiri ke depan. Okey, kaki kanan di bahagian belakang. Okay. Dan kita akan angkat. Okay. Okay, simple. Okay, kita akan buat sekali lagi. Okay. Okey, begitulah caranya kalau nak mengangkat bola seperti Zlatan Ibrahimovic. Okey, sampai sini saja video tutorial kita pada kali ini. Okey, jangan lupa untuk subscribe untuk mengikuti tutorial yang seterusnya. Okey, selamat jumpa lagi. Bye.